think I should go to bed. Yeah. Whoa. Oh shit. Oh shit. Oh shit. Is that everything? Hello, Mi. Kau pergi ke malam tu? Ah, keluar? Mana boleh keluar? Ada polis nanti. Datang ke polis nanti. Ai. Selalunya nak kau 3 pagi, Zedda polis mau cek. Bah on, depan rumah aku. Jam 3. Okay, bah. Bah. Malam-malam keluar. Asal haus lah. Minum lah. Apa minum? Kelak, kami ambil kunci. Selamat jatuh. Kejap. Kami pulang sekejap jatuh. Nak siapa buka tu? Kak, hello.
Kak. Ah!